kami ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh pengundi-pengundi. Disebutkan yang mengundi atau tidak mengundi, kami ucap terima kasih. Tetapi jangan lupa untuk mengundi PN dalam PRU ke-15. Sekali lagi ucapkan terima kasih banyak-banyak. Mari kita sama-sama laungkan hidup PN 3 kali. Hidup PN! Hidup! Terima kasih ya.第十五届柔佛州选落幕，国盛在56个州一席当中拿下40席，取得2/3优势，拿下柔州政权。记者会上，国盛主席阿莫扎西狂夸前首相纳吉，给足对方面子。Saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kempen manager kita, walaupun cara resminya Tok Mat Pengarah Pilihan Raya Dato' Asni Ketua Penjelaras, tetapi kempen manager utama kita ialah Yang Berhormat Dato' Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Saya akan mengemukakan nama Datuk Seri Utama Hasni Haji Muhammad agar dapat berkenan dari kebah duli tuanku untuk meneruskan tugas sebagai Menteri Besar Johor. Juga 值得一提的是，今天晚上在梧桐大厦的人数众多，不时会有国政支持者欢呼的声音，也可以看到没有守 SOP 的情况。一众重量级领袖离开的时候，现场更是挤得水泄不通，在防疫工作上着实需要检讨。